Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini saya akan menerangkan mengenai istilah dalam tata bahasa. Yang pertama ialah objek penyambut. Objek penyambut dalam istilah tata bahasa Dewan, objek juga disebut frasa nama penyambut atau pelengkap penderita. Definisinya ialah frasa nama yang hadir selepas kata kerja transitif untuk menerima atau menyambut perbuatan subjek tanpa objek maksud ayat transitif menjadi tidak lengkap. Ciri-cirinya ialah hadir selepas kata kerja transitif sebagai contoh membeli, membaca dan sebagainya. Yang kedua tidak boleh mendahului subjek secara normal. Yang terakhir ialah boleh dipasifkan ia ini digugurkan ke hadapan dalam bentuk pasif. Fungsinya ialah untuk menjambui perbuatan subjek, melengkapkan maksud kata kerja transitif serta menentukan jenis ayat iaitu ayat aktif transitif. Sebagai contohnya, Ali membaca buku. Seterusnya ialah pelengkap pelengkap dalam tata bahasa Dewan ialah frasa yang melengkapkan predikat kerana predikat itu sendiri tidak lengkap tanpa maklumat tambahan. Pelengkap bukan objek kerana bukan semua pelengkap berada selepas kata kerja transitif. Definisinya ialah pelengkap ialah unsur dalam predikat yang melengkapkan maksud kata kerja tak transitif tertentu kata adjektif atau kata nama. Jenis pelengkap yang pertama, pelengkap kepada kata kerja tak transitif berpelengkap. Kata kerja seperti menjadi memerlukan pelengkap. Sebagai contohnya, Ahmad menjadi seorang guru. Guru di sini berperanan sebagai pelengkap. Yang kedua, pelengkap kepada kata adjektif. Contohnya, dia bangga akan kejayaannya. Akan kejayaannya itu berfungsi sebagai pelengkap. Yang ketiga, pelengkap kepada kata nama. Contohnya, dia ialah pemenang pertandingan itu. Pemenang pertandingan itu bertindak sebagai pelengkap. Jadi ciri-ciri pelengkap ini melengkapkan maksud predikat, tidak menerima imbuhan pasif, tidak seperti ciri-ciri uh, objek, uh, bukan unsur yang boleh dibukulkan seterusnya ialah keterangan. Definisi keterangan ialah unsur tambahan yang menerangkan masa, tempat, cara, sebab, tujuan, alat, syarat, aspek, perbandingan dan sebagainya. Tidak wajib ada dalam ayat. Ciri-cirinya ialah ia tidak wajib hadir. Yang kedua, boleh hadir di awal, di tengah atau di akhir ayat. Yang ketiga, boleh digugurkan tanpa merosakkan struktur asas ayat. Jenis-jenis keterangan yang pertama ialah keterangan masa contoh semalam atau pada pukul 8. Yang kedua keterangan tempat di sekolah di dapur. Yang ketiga keterangan cara dengan perlahan secara senyap. Yang keempat keterangan alat dengan pisau. Yang kelima keterangan tujuan untuk belajar. Yang keenam keterangan sebab kerana hujan. Yang ketujuh, keterangan syarat jika hujan. Yang kelapan, keterangan aspek sedang, telah. Sebagai contoh, mereka belajar dengan tekun. Jadi dengan tekun itu bertindak sebagai keterangan cara. Akhir sekali ialah penerang. Penerang ialah unsur dalam frasa bukan keseluruhan ayat yang menerangkan inti frasa tersebut biasanya dalam bentuk frasa nama penerang ialah unsur penentu makna yang hadir selepas inti dalam frasa untuk memperjelas identiti, sifat atau kategori sesuatu unsur. Sebagai contoh, penerang dalam frasa nama inti tambah penerang. Kata nama tambah kata nama. Contoh dia rumah saya. Kata nama campur frasa adjektif. Contoh bunga cantik. Kata nama campur frasa seni nama. Majlis di sekolah dan sebagainya. Ciri-cirinya ialah terletak selepas inti frasa, mengkhususkan maksud inti serta tidak wajib hadir. Sekian okay, sahaja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.